Kerajaan sedang memantau rapat keputusan Dewan Perwakilan Amerika Syarikat meluluskan RUU berhubung sekatan terhadap pihak luar yang menyokong Hamas dan pergerakan Jihad Islam Palestin pada Rabu, kata Menteri Luar Datuk Sri Zamri Abdul Kadir. Menteri Komunikasi dan Digital Fahmi Fazil berkata bagi memastikan maklumat sahih dan tepat berkenaan dasar kerajaan dapat disebarkan kepada rakyat, komuniti media madani akan dibentuk yang merangkumi jentera parti-parti penyokong kerajaan. Seramai 9,552 graduan pendidikan yang ditawarkan Jawatan Guru Grade DG41 bagi pengambilan tahun ini boleh menyemak keputusannya di laman web Suruhanjaya Perkhidmatan Pendidikan SPP.